have different characters. Your outfit is cute, but your skin looks dull. This is Sasa, the honest one. What's wrong? So dull. This is Eri, the caring one. And this is Emina Bright Stuff, the most gentle, takes care of dull skin. With summer plum extract and vitamins, brightens up your skin, protects against dust pollution. So gentle, so bright. This is our bestie, Emina Bright Stuff, my beauty bestie. Heya! Welcome to Emina Playground, new beauty bestie. I'm Hani Fazil. I will be your host for today. We're gonna have fun as always dekat Emina Playground ni. Macam-macam kita ada untuk all of you today. How are you guys? Hope everyone is well and safe. I know semua dah boleh keluar sekarang, dah boleh shopping. But you need to stay safe, okay? And sekarang kan dah boleh shopping online. Shopee kan ada. Just shop on Shopee, guys. Today is Black Friday, diorang kata. So, banyak yang ada sale. Termasuklah, Emina pun ada juga best deals for you guys. But I'm going to talk about that later. You guys have to stay tuned until the end of this live because, okay, I'm going to like list it down lah, okay? Apa yang kita ada for you guys today, okay? Okay. First and foremost, sebab yang ni kita kata welcome to Emina Playground Beauty Bestie ni, kita nak cakap pasal new products yang baru masuk Malaysia daripada Emina. And while we talk about that, remember to always press the like button because after we reach 15,000 likes, there's going to be a giveaway. After we reach 30,000 likes, there's going to be a giveaway. After 45,000 likes, there's going to be a giveaway. And okay guys, bila dah reach semua ni kan, ada giveaway ni semua, and you guys get to answer the question that I give, which is very simple. You guys get to bring back ataupun you guys get to win lah Emina punya box. I ada contoh kat sini. Ini dah terbuka dah sebenarnya. Emina fun box ni for you guys. So dalam ni akan ada produk-produk yang baru. And don't worry, ada yang tanya, can you do a demo? Of course, ada demo jap lagi of the new products that we have. So, in the giveaway also, we're gonna give the new products. If you want to know more about the new products, don't worry, after this, we will share. Okay, so that is about the likes lah. Other than likes, other things that you can do on this live is collect Shopee coins. I know, a lot of you guys memang rajin kumpul Shopee coins. Rugi kalau tak kumpul. Every 5 minutes, Shopee coins are gonna be generated. So make sure you guys press like selalu, lepas tu collect all the coins. And like I said as well, we have a lot of deals for you guys. Ada voucher guys untuk korang collect. Okay, some of the vouchers are, okay, yang ini ada extra discounts tau. Untuk new followers, ada discount up to 50% capped at RM2. Lepas tu, ada juga discount whereby if you buy 2 products, you get 5% discount. Discount 10% with minimum purchase of RM20 capped at RM3. Discount 15% minimum purchase RM30 cap at RM5. It is worth it guys because honestly Emina products are so affordable. Memang dah lah affordable, tambah pula dengan voucher-voucher ni. So make sure you guys collect these vouchers and add to cart, start shopping. Ada juga special deals of course for today, tapi yang itu nanti I akan share lagi dengan korang. But you guys please, alang-alang dah tengok live ni, dah online ni, screenshot lah sikit ke ataupun buatlah Insta story ke and tag us, follow us on Instagram at @EminaCosmetics_my. Dekat situ memang shock because they have a lot of deals as well for new followers. And kadang-kadang diorang ada giveaway, ada discounts and so much more. Macam ada juga sekarang ni, where is it? I tak tahu tangan I nak letak kat mana, kat sini. Kat sini. Pick and win Emina Skincare and Cosmetics. You guys can comment your favorite products. Lucky winners will get it for free on Instagram. So that one is on Instagram to comment. Tapi jangan lagi sekarang, tunggu dulu. Just follow first. Or if you have a lot of devices, then okay lah. Because I need you to just stay tuned to this live. We have giveaways as well. And
korang komen lah. Komen banyak-banyak. Nanti kalau sempat, I akan baca, okay? And at this Amina Playground today, I'm not gonna chill alone. Of course, kita ada beauty bestie kita lagi seorang. Hari ni kita akan lepak with the ever so cheerful and colourful and bright. And hyper. Shafika Zamri. Oh, I panggil dia Pika je. Hi, Pika. Hi. Hello, Kak Hani. Hello. Hello, semua orang yang tengok. Hai. So, Kak Hani, jom kita sembang. Sembang malam. Oh. Sembang malam. Dia terus ajak sembang. Okay. Okay. Pika, kita sembang-sembang ni nak tahu juga what have you been up to? Duk buat apa je tu? Kita baru balik daripada honeymoon. Jewa kita honeymoon. Berapa kali honeymoon? Korang ni? Oh, korang baru dapat honeymoon sebab baru buka border Before masa buka-buka tu kita orang macam pergi staycation dekat-dekat je sebab macam tak berani. Lepas tu tengok macam oh macam okey je, macam okey je. So kita orang pergi honeymoon pun dengan member juga sebab macam kita orang nak gambar cantik. So kalau masa sorak berdua je nanti macam can you take our picture? Alah, kalau ada member kan senang. So kita orang pilih Penang sebab makanan. Tapi yes, memang Penang. Kan makanan dia. Lepas tu kan kakak ni kan. Duk makan-makan allergic. Allergic seafood. Ya Allah. Tapi Pika, you allergic-allergic pun tengok muka you macam flawless je. You tak ada pakai apa-apa sangat kan kat muka you tu? Haa, tak ada. So macam mana you jaga muka you sampai ni? Pergi cuti-cuti lah dalam. Pergi Penang tu hangat dia kata. Lepas tu you duk makan segala benda minyak lah. Apa ni, seafood lah. Tapi elok je muka you. Apa rahsia you? So, paling penting ni lah. Paling penting moisturize and also paling penting sunscreen. Paling penting. Kena banyak kali top up. Sebab Pika ada pergi escape tau. Escape tu kan aktiviti outdoor kan. So aktiviti outdoor tu memang lagi macam Pika rasa Pika kena juga apa ni macam kulit Pika ni sensitif tau. Sunburn. So memang sunburn. So memang kena pakai, wajib pakai. And of course seperti korang tengok dekat dalam apa ni wallpaper ni, dia ada dekat tepi ni Pika pakai ni. Pika pakai yang outdoor punya. Memang Pika literally pakai sebab memang nak try kat sana. Pika tepek juga dekat muka suami. Sebab dia kan pemalas sikit kan. Kita tepek je. So memang dia jadi lah macam ni. Aku pula okay yang tambah. Itulah kunci. So kunci skincare kunci? Pika sepanjang kunci lah the key of skincare Pika masa toner dengan sunscreen. Dua tu je. Pika rasa dua tu je. Sunscreen paling banyak lah sebab Pening kan panas. Ya betul. Tapi kan macam untuk sunscreen, okay you cakap you pakai toner, you pakai sunscreen, like okay maybe you boleh share sikit like bila you nak keluar tu, cerita sikit apa you letak dulu ke apa ke, secara ringkas lah. Lepas ni kita cerita-cerita panjang lagi, yang ni secara ringkas sebab you kata sunscreen tu penting kan, like. First thing lah, mestilah kena ada cleanser semua tu, kena lah bawa. Lepas tu Pika letak apa Pika letak, Pika letak face toner, first thing adalah face toner. Lepas tu face serum. Tapi Pika tak letak sangat. Tapi sepatutnya begitulah kan. Kita dah quarter jam. Lepas tu face toner. Sebab lepas you. Lepas tu sunscreen lah. Pika mau tu yang tu je. Lepas tu Pika tak makeup sangat lah. Tapi hari tu ada sekali tu Pika letak ni. Yang Amina yang loose powder yang Kak Hani suka tu. Yang tu best. Dia macam buat muka kita terlalu minyak-minyak sangat. Macam kek. Yelah panas kan? Betul.
Yes, betul. Dia macam loose powder tu dia tak cakey, dia tak terlampau tebal, tetapi dia buat muka kita tak nampak berminyak. Dan yelah, kadang-kadang orang Betul. kata kalau kita letak sunscreen ni pun akan rasa berminyak juga muka. But the good thing about Amina Betul. with sunscreen ni tak rasa berminyak. And Fika, kan you duk cakap tadi kan, okeylah sebenarnya sunscreen ni baguslah sebab untuk panas kan. Tapi ramai yang tak tahu, actually sunscreen ni dia boleh protect juga kita punya screen daripada kat rumah ataupun UV screen ray. phone ke screen laptop ke UV ray tu semua, blue light tu. And then it also helps decrease the risk of skin cancer. Sebabnya sekarang ni ozone layer dah macam kelas sains. Ozone layer kita semakin tipis, so the UV rays are not safe. Ha, dah tak selamat. So kita boleh kena Betul skin betul. cancer kalau sentiasa berjemur di luar tanpa meletakkan sunscreen. And okay, Sunscreen. jujurlah Pika, Pika dulu pakai sunscreen. Bila first Pika start pakai sunscreen kat muka? Masa zaman belajar. Zaman diploma kot. Berasa si diploma. Around time tu pun macam tak pakai selalu sebab rasa macam wajib ke apa ni? Bila dah masuk degree, orang kata benda ni wajib lah, apalah. Lepas tu macam, ya Allah, rasa macam terlambatnya aku. Sebab benda tu memang sangat, lah betul lah. Benda tu sangat sangat wajib. Sebab kat mana-mana ada matahari, kat mana-mana ada UV ray, kat mana-mana ada cahaya. So, ya, sebab betul. Kalau tak pakai sunscreen, muka kita boleh ni lah, macam ada hitam-hitam tu. Apa-apa hitam-hitam tu? Pigmentation and dark spots. Betul. Sorry lah, saya terlupa ya. Tak apa, tapi memang betul. Because family Hani pun dia ada, dia orang ada history untuk macam pigmentation and dark spots kan. So, Hani lambat sikit start pakai sunblock kat muka. Seperti Hani pernah cakap pada sekali tu lah. Hani memang jenis tak reti nak jaga muka sangat sebab dikurniakan kulit yang alhamdulillah kira okey lah kan. So bila orang kata okey, kena pakai, kena pakai, kena pakai. So dulu-dulu memang kalau sunscreen yang ada selalunya adalah memang untuk kita pergi tepi pantai, tepi pool yang ada di pasaran lah. Dan yang tu jenis yang tebal, berminyak, tebal, pekat. So macam, macam mana nak letak ni dekat muka? Lepas tu bila dah betul, ada betul, pula betul. Orang kata, oh sunscreen ni bagus untuk muka. Lah mahal pula, kita ni student dek, betul. Mana nak cari? Betul! Kan? So bila dapat Amina ni macam, oh ya Allah, kita nak pakai pun taklah rasa bersalah. Memang kira harga ni berpatutan. Nak tepek banyak-banyak pun letak boleh. Letak muka, ha, dia tak pekat sangat. Dia macam just nice. Dia absorb sangat-sangat well. And Pika, alang-alang kita duduk sembang ni kan. Sebenarnya, kita dah reach dah 20,000 like! Wow! Thank you guys. So, ini bermakna we have our first giveaway for you guys. And all you need to do is Hani akan bacakan soalan. You guys just have to answer in the comments. Okay, tapi untuk soalan ni Hani rasa jawapan dia Hani belum bagi. Tapi hint dia dah ada dekat bawah kita orang ni. Siapa cepat dia dapat lah. Okay. So the question is, okay, where is the question? Give me to... Please mention some new products from Amina that has just arrived this month. Jangan risau kalau tak tahu lagi jawapan dia. Sebabnya, kita akan ceritakan lebih tentang produk-produk ini. Tetapi kalau dah tak sabar sangat nak jawab, kita punya hint ada dekat bawah-bawah kita ni. Inilah dia produk-produk baru daripada Amina yang sampai di Malaysia bulan ini. Dan kepada kita punya new beauty besties, kepada yang baru saja mengenali produk Amina ni, if you want to know, Amina is actually a brand from Indonesia and they are very very good and well known kat sana, dan ada since tahun 2015. Tapi baru dapat, baru masuk kat Malaysia sekarang ni dan ramai sangat excited. Produk-produk dia pun kat Shopee selalu sold out. Antara yang selalu add to cart adalah saya. Yes. Okay. So, okay, so kita dah cerita pasal sunscreen ni kan. Okay, make sure korang jawab soalan tu dekat komen. Keep on liking, because if you guys keep on liking, we'll have more giveaways macam yang ni. Kalau korang mention the new products from Amina ni, ada 5 tau produk tu.
There's another giveaway and kita akan bagi Emina Fun Box. Dalam box tu ada produk-produk terbaru daripada Emina dan kita akan bagi kepada anda. So, keep liking. We're looking for 30,000 likes pula. Ah, bolehlah korang like. And jangan lupa collect your Shopee coins as well. Okay? Okay. Okay, so, Pika pemuda lagi. Macam Hani. Wah, Hani pula. Okay, so Pika, kira masa kita, macam Emina ni kan produk untuk kira yang muda-muda for teenagers youngster. And whatnot. So Hani sangat-sangat cemburu. Ya, yeah, sangat-sangat cemburu sebab banyak produk-produk Hani. I wish it was around when it was dulu when ada. I was in school. Sebab dulu ambil mak punya je. Ha. Tapi betul. Untuk Pika, apa yang Pika rasa macam, eh, kan best kalau time Pika tengah sekolah dulu, time muda-muda remaja dulu, ada produk-produk ni. Apa yang Pika rasa macam, alah kan best kalau ada ni? Ha, macam tu. Pika rasa sunscreen lah. Sebab sunscreen banyak banyak yang tebal, mostly semua untuk sukan je. Sukan, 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 sukan. Tak ada yang daily kan. So, Pika rasa tu paling ni lah. Ni paling Pika paling cemburu lah. Sebab ni dah boleh untuk youngster. And then, next, Pika rasa banyak lah. Sebab macam Emina ni dia dah buat untuk skin budak-budak kan. So, Pika rasa macam, asal dulu tak ada, aku nak. Macam tu lah. Betul. Ya. Oh, ni, apa dan ni? Kalau lah, selain, apa ni? Awak cari. Micellar water. Awak cari barang. Micellar water. Dulu kan hanya untuk, apa ni, orang-orang yang dewasa, orang-orang yang makeup-makeup lah, apalah. Padahal, micellar water tu, buat apa ni, sangat-sangat wajib lah. Dia macam sangat important juga sebab, kalau kita tak makeup pun, kita kena juga buang kotor-kotor udara tau. Kotor-kotor udara lah. Kotor-kotor dekat udara kita. So, micellar water tu sangat, sangat important. And also sunscreen. Because banyaklah Emina punya ni dia macam, asal tak ada dulu lah. Betul. And harga dia sangat-sangat berpatutan. Maknanya kalau kita simpan duit sekolah, sikit-sikit dah boleh beli dah. RM5, RM5. And produk ni semua, sesuai untuk kira kita punya kulit. And Hani satu asal satu produk lah. Sebab Emina ni kan bukan saja pada skincare, dia ada kosmetik juga kan. Okay. Dan mereka ada cheek lid ni. Sempat kita promote. Cheek lid ni dia macam blusher yang macam krim tau. Dah lah kecil. Boleh bawa pergi sekolah senyap-senyap lah kan. Lepas tu dia nampak macam lip balm. Ha. Tapi kalau letak dekat macam pipi kan. Kat sebab pipi. Dia macam keluarkan rosy cheeks yang natural. So Hani rasa Hani kalau Hani lah zaman Hani kan best kalau ada ni because Hani masa sekolah dulu sebab kita kulit putih orang kata oi pucatnya macam mayat. Sedih. So kita macam Hani selalu nampak pucat. Jadi kalau ada ni kan kita ada rosy-rosy nampak natural. Tak adalah nampak macam pakai makeup tapi nampak macam sihat lah kulit tu. Betul-betul faham-faham. Yes. And also ni sebenarnya Ani, pencuci muka juga. Pencuci muka yang sesuai dengan kulit kita masa tu. Sebab pencuci muka masa zaman Hani sekolah dulu, semua yang macam untuk kulit-kulit orang dewasa. Dia tak ada macam okay untuk acne prone skin untuk budak-budak yang ada budak-budak masalah acne, untuk hormon. Yeah, you know? Betul-betul. And kira-kira budak-budak ni, budak sekolah lah, teenagers and one or tak adalah budak tadika. You all budak tadika, kenapa? So, yes. Anyways, ni nak cerita sikit pasal produk-produk daripada, ni baru kita cerita produk-produk daripada Emina yang terbaru, which are the 5 products yang ada dekat bawah ni yang baru masuk ke market Malaysia. Okay, first kita ada yang ni, yang tadi water. Kita ada sebutkan. Yes, tengoklah harga dia. Okay, usually the price is RM11.70, RM11.70, tetapi dalam harga berpatutan, dia bagi lagi diskaun untuk promo RM8.80 sahaja. Black Friday this ni. This is the Bright Stuff Micellar Water. Sekalilah Black Friday punya sale. So guys, go get it. Nanti I akan cerita apa benefits dia. Pika pun akan tunjukkan cara-cara nak pakai. Okay. Next. We also have the face scrub. Tengoklah harga. Face scrub RM8.60 sahaja. Harga sebenar RM11.50. Make sure you guys add to cart today and check out today. Kan? Kenapa zaman kita tak ada semua ini? Kan? Kan? Betul. Face dulu, scrub. Dulu face scrub lagi lah. Masa zaman-zaman kita memang tak ada langsung untuk budak-budak. Pika rasa memang tak ada kot.
majoriti semua untuk umur-umur tak ada. yang yang dah belajar, yang dah kerja. Ya, betul. Kalau kita try nak pakai, mesti mamak kita macam, eh, awak ni muda lagi, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Ni bukan untuk budak kecil lah. Itu satu, ataupun kita punya skin akan jadi irritated sebab dia tak sesuai untuk kulit kita. Alrighty, okay. Selain daripada face scrub, antara yang baru adalah the Amina Bright Stuff Serum. Ha, RM15.80. Imagine a serum that is suitable for youngsters, the young skin, RM15.80 sahaja. Harga sebenar RM21. Oh, ini dia, botol dia pun comel je, in my favourite colour. Dan ada Amina Sun Battle SPF 30 and SPF 45. Harga dia RM10.80 sahaja. Harga sebenar RM13.50. This is what we mean, you save a lot. Anda betul-betul menyesal kalau tak beli ni. Ha, kalau untuk SPF 45 tu harga dia tinggi sikit. Untuk SPF 30, RM10.80. Yang ini untuk kalau anda tak keluar rumah sangat. Ha, ini dari apa? Untuk daripada sinaran anda punya gadget-gadget dan sebagainya. Dan Sun Battle SPF 45 pun ada juga. Yang Pika tengah tunjuk tu harganya RM17.90 sahaja. Yang ini kalau anda nak pergi Penang ke, nak pergi tepi pantai ke, pergi Bukit Bendera ke, pun boleh semua betul, berpakat. Betul, tapi betul. Untuk pelajar-pelajar adik-adik yang ada buat aktiviti sukan. Betul. Masukkan mana-mana ke. Kan sekarang dah boleh keluar kan. Nak pergi taman ke. Ha, ni boleh lah. Cik pergi taman. SPF 45 RM17.90 sahaja. Ha, itulah dia produk-produk yang ada. And of course, anda mesti nak tahu, okay, apakah kebaikan antara produk-produk ni? What are the best things about these products? So, Pika akan jadi model muka kita. She will show you guys some of the products and I will share juga apa benefit-benefit dia ni. Kita share-share, kita cerita-cerita je. Okay, Pika. So, why don't you start first? Ha? Silakan. Jom, kita mulakan dengan bismillah. Tiba. Bismillah. So, kita start dengan micellar water. Micellar water ni sangat-sangat penting tau sebenarnya. Pika kadang-kadang kalau Pika tak make up pun, kita kan ada sunscreen kita, ada skincare kita. So, micellar ni wajib jugalah. Sebab kadang-kadang kalau kita remove pun kan. Oh, ni Pika dah letak dah. Dah letak kat cotton pad. So, removekan sahaja. So dia removekanlah segala dirt-dirt sebab ni dirt untuk yang kita tak nampak tau. Sebab memang ada setiap hari memang akan ada, wajib ada. Ha. So benda ni yes, pollution, apa ni, habuk-habuk. Kita tak tahu dia melekat pada muka kita and sambunglah dulu Pika, lepas tu nanti ada tambah. Tengok ni, tengok ni. Dia masih ada nampak tak nampak? Dia dah ada kotor coklat sikit. Eww! Ha. Tu Pika mana lah tak apa-apa. Pika rasa tadi baru je cuci muka. Ha. Mbak Maghrib tadi kan. Cik Maghrib tadi kan. Lepas tu. Ha, baru je cuci muka. So macam. Nampak tak? Dia micellar water ni one of the important jugalah bagi Pika. Ha. And also. Yes. And micellar water. Dia boleh apa? Dia boleh brightening. Dia boleh. Yes, I baru nak cakap micellar water ni dia ada summer plum extract yang akan membantu bukan saja membersihkan kulit tetapi membuatkan muka anda lebih cerah. Because micellar water ni orang selalu pakai untuk cleansing kan, untuk buang makeup, untuk buang impurities. So it also works as a cleansing agent yang buang makeup macam senang je in one swipe. Dan lepas dah buang tu semua, it also has fresh. Cucumber extract. Cucumber extract tu dia akan buat rasa fresh macam Pika cakap tu. It soothes your skin pun boleh. Skin buat apa? And it is shine free. And
Yang ni bila dah pakai mascara, nampak water, kan? Tak payah macam, okay, I dah pakai cleanser, I kena cuci pula ke tak? It's a actually, kiranya cleanser yang you dah boleh, you pakai, you buang makeup, you tak payah nak pakai air dah. Ha, gitu. Harga dia, ingat eh, RM11.50 adalah harga biasa. Tetapi hari ini, you guys can get it for RM8.60. And, wow, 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 Pika! Kita ada 30,000 likes already. Thank you, guys. Wow. Betul-betul nak, Thank you, guys, for liking. And seperti yang dijanjikan, if there are enough likes, kita nak buat giveaway. So, let's do another giveaway. Apakah soalannya? Woo. Let's get it out in here. Okay. Why is applying sunscreen important? Ha, kenapa penting sangat kita nak letak sunscreen dekat muka kita? Comment your answers below. Kalau bukan dalam bahasa Inggeris, bahasa Melayu pun boleh. Silakan. Just answer below and we will choose the answers and announce later. Ha, so, ni jawapan dia jawapan random je lah. Jawapan dia, tadi Pika pun ada cerita sikit. Kita pun ada cerita-cerita sikit. So, kalau dia betul-betul fikir dan dengar apa yang kita cakap tu, memang adalah jawapan dia. Okay. So, just answer and comment your answer banyak-banyak. Ajak kawan-kawan join sekali. Kita nak bagi Amina fun box to you guys. Okay. So, tadi kita duduk sembang pasal micellar water. Okay. Selain daripada micellar water, there is also face scrub. So, ni lah face scrubnya. Pika pun dah try dah. Oh, literally try eh. Oh, bau dia. Sebab dia bau punya... dia sangat-sangat sedap. Haa. Tengok ni. Tengok dia punya tu. Banyaknya. Wah. Terbanyak. Itulah, baru nak cakap. Angkat dah sikit. Letak kat muka Pak. Dia ada apa? Pak? Oh, tak ada lah. Haalah, cik. Macam first time buka je. Haalah. Bau dia best lah. So, dia ada Eco Scrub. So, it's also this product. Ada Eco Scrub. Dia biodegradable. And dia tak pakai apa microplastic. Macam tu. So, it's gentle and safe for the skin. Scrub ni sangat penting. Kita kena sekali-sekala exfoliate muka kita sebab kita tak sedar yang dekat muka kita ada kulit-kulit mati kotor yang melekat-lekat. Kotoran-kotoran degil, pollution. Dan scrub ni tak boleh pakai selalu tau. Sebabnya nanti dia selalu muka you all kalau at least. Tapi yang terbaik untuk yang produk daripada Amina Bright Star Face Scrub ni anda boleh gunakan twice a week. Sebab dia safe untuk your skin. Dua kali seminggu untuk kita hilangkan segala kotoran dan juga kulit-kulit mati on our skin. And it, sebab apa range Amina yang ada Bright Star ni bagus juga untuk cerahkan kulit anda. Jadi anda juga boleh gunakan ini. Ha, ni betul-betul tak boleh berhenti bau. Bayangkan kita bila cuci muka tu sikit-sikit sedapnya bau. Betul. Eh, tapi kan patutlah dia twice a week Sebab dia macam tak terlalu harsh, dia tak terlalu kasar. Kasar lah tu dia. Kasar. Betul lah sebab biasa kalau scrub-scrub kat luar tu dia macam kasar sangat. So dia macam tak boleh selalu sangat. Yang ada yang Pika pakai lah kan. Sebab yang ni sesuai lah untuk kulit-kulit yang lebih muda. Muda-muda. Because kulit yang orang lebih muda, dia tak adalah ada banyak sangat masalah. No wrinkles, pores tu tak clog sangat. Jadi, bolehlah pakai ni. Banyak pula Pika letak kat tangan ni. Pika nak bagi basuh dulu ke tangan Pika. Sebab tu kan. Dia pergi letak scrub banyak-banyak ke main macam lotion padahal benda tu kena rinse dengan air. Suka hati dia je. Tapi wangi. Woo. Ni bau apa lah? Saya tanya kak. Ni bau apa ni? Bau apricot lah. Bau apricot ke summer plum? Dia ada summer plum. Pika suka dia smooth tu. Bukan apricot, suka dia plum lah. Plum, summer plum. Hati je aku.
Lembut. Tangan saya lembut. Okay, okay, sayang. Okay. While you guys are watching, while you guys are watching and tengok Pika tunjuk-tunjuk tangan dia, tadi kan kita ada dua giveaway. We're gonna have another giveaway. Make sure you like. Wow. Kita nak cari 45,000 likes pula untuk another giveaway, guys. So make sure you press the like button now and collect Shopee coins dekat atas tu. Yang baru join, welcome to Emina Playground. We're just talking about the new Emina products that just came in Malaysia's market. And ni Pika sebelah saya. Ni Pika sebelah saya ni. So kita tengah sembang-sembang pasal the new products. And we're also talking about the deals yang ada lah. Ha. You want to find out more about Emina pun boleh juga follow Instagram Emina at Emina Cosmetics underscore my. Okay. So, that's the face scrub. Harga dia sebenarnya RM11.50. Tapi hari ini kita bagi 25% discount. Harganya adalah RM8.60 sahaja. So worth it. And so affordable. Guys, go get it. It smells so nice also. Alright. Okay. Dan seterusnya, kita juga ada toner. This one. Yeah. Ni yang Pika suka sangat. Ceritalah apa yang Pika suka sangat pasal yeah, toner. Yeah, betul. Pika suka benda ini sebab dia ada apa ni? Glycerin acid ni dengan niacinamide. Ah, niacinamide ni dia important juga. Salah ke? Betul. Ha. Okay. Nampak tak? Dia macam dia tak jelly sangat. Dia air watery. Oh my god, ya Allah. Ha. Lepas tu, because dia water-based toner. Ni cara-cara saya kalau nak pakai toner. Macam ni, ketepekkan dia. Lepas tu, dab. Ketepekkan dia. Yeah. Oh my god, ada bau. Wah, bau dia. Setengah orang suka pakai cotton untuk letak. Tapi Hani macam Pika. Hani letak je atas tangan. Lepas tu, kan? ketepek. Sebab rasa fresh lagi best. Dan kepada yang baru nak belajar pasal skincare routine and skincare and you guys don't know, macam Hani baru tahu pasal toner ni a few years back. Okay, toner ni bagus sebab kita akan letak macam-macam dekat atas muka kita dan toner ni membantu untuk seimbangkan kiranya kita punya pH ke apa ke dekat kulit kita ni. Ha, seimbangkan segala benda yang dekat kulit ni supaya bila pakai produk-produk tu dia pun dapat serap dengan baik dan tak adalah ia berlawan-lawan di atas muka kita dan bergaduh-gaduh. So that's what's good about the toner. It balances everything on your skin. And it's very refreshing. So sekarang ni kalau tak pakai toner rasa macam tak puas. Muka tu macam rasa dull and kusam. Rasa kering. Betul. Macam Pika kalau Pika lah kan. To be honest kan. Pika macam everyday Pika. It's a must kena ada toner. Mesti kena. Wajib. Toner ni macam lagi wajib dari serum. Padahal serum paling penting kan. Sebab dia untuk repair kita punya skin kan kalau ada apa-apa kan. Tapi toner ni macam lagi best lah. Dia hydrate ke muka kita. Siapa-siapa yang kering macam Pika, toner is a must. So macam tadi Pika kata macam serum penting. Memang toner ni dia penting sebab dia membantu untuk mengelakkan daripada masalah ada dekat muka kulit kita. Serum untuk membantu membetulkan apa dekat kulit kita. And serum ni water-based. It is alcohol free and dia akan membantu juga untuk bagi kita kulit yang lebih cerah, supple and lagi plump lah. Sebab dia ada summer plump extract. Summer plump tu. 2 ml je size dia. Dan bayangkan anda nak beli toner. Kecil je. Sama apa ni ingredient yang summer plump tu memang bagus eh. Yes, ia sangat-sangat membantu dan harga dia RM8.80 sahaja guys. It's only RM8.80. Normal price dia RM11. And memang syok lah. Kalau nak tahu bila nak pakai toner ni. Hani nak pakai toner ni lepas sunscreen ke sebelum sunscreen? Okay. Lepas anda dah cuci muka anda pakai cleanser lepas mandi tu. Keringkan muka, pakai toner. Toner sebelum segala jenis produk. Okay. Cleanser dan toner. Janganlah pakai toner
Lepas tu cleanser. Sebab lepas tu kan anak cuci muka. So, toner. Eh, toner pula. Cleanser. Lepas tu, toner. Toner ni macam mak ayah kepada semua skincare. Ha. Dia adalah the king. Ha. Dia kena awal. Dia tak boleh orang-orang lain dulu. Ha. The first. Langkah yang pertama. Betul. Okay, so tadi kita cakap pmicellar face scrub dah, dah cakap pasal micellar water, dah cakap pasal toner and memang Pika dok sebut-sebut tentang satu lagi produk ini. Apakah dia? Produk baru! Face serum with Ubi Universe! yang ni. Tapi Pika pergi pinding kan? Oh, nampak tak excited? Sebabkan Pika macam nak cuba tau. Memang literally nak cuba tau. And dia kan kecil. Senang je letak dalam beg. Dia tak. Dia memang sangat travel friendly. Dengan price dia pun yang macam tu. So memang rasa sangat. Best seminar ni. So Pika pakai dekat sana. And muka saya pun makin okey. Alhamdulillah. Saya suka. Lepas tu muka Pika tak dal pun tau pergi sana. Rasa macam muka Pika okey je. Kan? Rasa macam. Nampak tak? Yes, itulah cakap tadi. Macam tak pergi cuti je. Macam wow, muka berseri-seri. So, ni dia punya tu. Dia watery. Tapi dia not really watery. Tadi kan, tadi toner tu watery kan. Kalau gerak-gerak sikit ke dia ni kan. Ni macam a bit macam jelly sikit. Sikit-sikit. Jelly sikit. Ya, macam serum lah. So, just. Oh, ni pun sama juga. Pika akan macam tepek-tepek. Lepas tu kan, masa tengah letak serum ni kepada adik-adik dan kakak-kakak, kita kena sayang muka kita. Kita kena macam urut-urut sikit. Tolak. Dia kata kena tolak. Yes, betul. Letak-letak. Macam. Time-time ni lah kita nak sayang muka kita. So kepada adik-adik yang tengok, korang patut rasa berbangga ya. Korang dah ada skincare untuk umur korang. Kita orang tak ada. Dulu macam biasaan je. Macam tak tahu nak pakai apa. Biar je muka tu ada naik acne ke apa ke. Biar je lah. Sebab mak ayah pun cakap macam tak apa. Muka budak-budak sekolah memang macam ni. Yelah. Sebab diorang pun tak tahu ada produk macam ni. And tengok bila Pika urut-urut tu, ada lagi satu tip. Diorang kata kalau nak macam lagi bagi serum tu serap di dalam muka, urut-urut buat macam ni. Diorang kata lah macam tu. Macam tu pun bagus juga. And bagusnya serum ni, if you want to know, ini adalah kiranya kalau dekat Indonesia, serum pertama untuk teenagers. Untuk kulit muda. Dan kalau kat Malaysia pun ni rasa macam belum ada lagi. Jadi inilah dia face serum sesuai untuk teenagers. And dia ada banyak kebaikan. Dia membantu untuk melawan 7 dull skin problems. Untuk kulit kusam dan juga kira macam malap macam tu kan. It helps brighten up the skin, mencerahkan kulit. Lepas tu kepada anda yang ada kiranya macam jerawat-jerawat apa? Kecil-kecil tu. Jerawat kan, scars. Acne scars kan, daripada jerawat-jerawat yang lama. Dia boleh bantu untuk kira kurangkan the visibility of it. And then, serum ni juga bagus untuk skin barrier. Skin barrier tu adalah kiranya kita tak nampak dia punya barrier di atas kulit kita. Yang macam kira macam mana nak cakap dia macam tisu tisu skin barrier. Tisu itu dia tisu. So tak adalah kulit kita cepat wrinkle orang kata kan. So dari muda ni kita dah jaga dah lepas tu bagi kulit kita glowing. Untuk dead skin pun dia boleh bantu untuk kurangkan. Bumpy skin pun dia dapat bantu untuk kurangkan. Kulit yang kering pun. Tapi macam orang kata, tapi serum ni selalu untuk orang kulit kering je. Tak apa ke kulit saya macam senang jerawat? Okay, serum ni selamat untuk acne prone skin juga. Dan dia juga adalah hypoallergenic. Maknanya, sebab apa ya? Sebab dia non-comedogenic and non-acne
actinogenic. Macam actinogenic. Tu. Kalau Hani sebut macam tu, mesti macam tak faham sangat. Tapi sebenarnya untuk kulit-kulit sensitif pun sesuai juga untuk pakai. Sebab produk-produk daripada Amina ni untuk kulit-kulit yang macam kira sensitif lah. Kulit-kulit orang muda. Tengok, nampak tak glowing dah Pika kat situ. Muka, kulit muka Pika pun memang sensitif tau. So memang kalau nak pakai skincare ke, tak boleh main pakai je. Memang kena elok-elok lah. Memang kena test elok-elok apa semua. So memang so far, dia tak ada apa-apa. Serius demi Allah, memang kulit muka Pika sensitif. Cik, tiba kan semua. Oh, demi Allah pula tu. Oh, takut-akut. So, harga dia sangat berpatutan. Kalau Cahani dulu kan, mak-mak ni pakai serum ni, kita nak kena pakai ke lepas tu? Tak sesuai untuk anda pakai serum-serum mak-mak kita ke, acik-acik kita ke, kakak-kakak kita. Because dia serum tu untuk kulit yang dah wrinkle, anti-aging. That's so, anda tak perlu untuk yang anti-aging. Ha, ni kita kena jaga supaya kulit kita tak cepat wrinkle and all. So, this one, harga dia lebih berpatutan daripada mak-mak kita punya serum yang beratus-ratus ringgit tu. Yang ini untuk anda hanya RM15.80. Harga sebenar dia pun cukup berpatutan, iaitu RM21. But for you guys, make sure you add to cart RM15.80 sahaja. Ha, sambil-sambil shopping tu, jangan lupalah collect juga voucher yang ada untuk anda. Untuk anda yang baru follow Shopee, Amina Cosmetics ni pun ada juga voucher untuk anda. So make sure you follow. Ha, add to cart and shop. Shopping banyak-banyak. Okay, so kita juga nak cerita pasal other than the serum is the tone up cream. Yang ini antara best seller di Malaysia. Ha, ini dia tone up cream, comel sahaja. Yang ini selalu memang paling ramai belilah kalau dekat Shopee untuk Amina, which is the tone up cream. And this tone up cream orang suka Pika hanya dengan cerita sebab dia instant brightening. Ha, dia secara macam time tu jugalah terus kulit anda terus jadi bright. Dia sentuh efek dia. Dia macam mana cik? Kita pula tanya. Kita tak ada yang cik. Okay, dia macam ni. Cik, dia macam ni. Bau dia sedap juga. Ni pun ada summer plum extract. Dan bagusnya tone up cream ni. Selain daripada ni, dia ada UVA dengan UVB juga dekat dalam ni. Oh, ya Allah. Okay, yang ini dia. And dia ada vitamin B3, summer plum extract. And then, yelah, dia buatkan kulit anda rasa... Dia macam ala-ala sunscreen juga ke? Smooth. Ke moisturizer? Dia macam moisturizer. Ha, tapi kalau moisturizer, dia tak ada instant brightening effect. Untuk yang ni, dia instant brightening effect. Ha, so, inilah dia tone up cream. Antara best seller, orang mesti beli. Sold out. Amina Bright Star Tone Up Cream. Pun tak dapat. nanti belilah. Eh, tukar lah lepas ni. Sebab harga dia, ya Allah. Selalunya RM9.70 je. Tak sampai RM10 pun. Tapi, untuk kita hari ni, RM7.80 sahaja. It's only RM7.80 the tone up cream from Amina. Yang ni memang cepat-cepat add to cart dengan check out. Sebab cepat habis. Orang Malaysia suka. Sebab I think diorang sukalah dia macam secara cerahkan muka. Lepas tu glow. Dia cerahkan muka dan time tu juga. Ha, so your face is like ada sound effect pula kita. Okay. So, next we are gonna talk about something Pika likes. Pika, kita ceritalah pasal produk yang Pika dok pakai, dok tetek kat muka hang tu. Apa dia? Kita pakai sunscreen, kan? Ya, betul. Sunscreen. Betul lah. Oh, jap. Tengok ni. Tadi ni. Micellar water tadi, Pika letak ni. Alex. Sekali 2 watt. Dah hilang you all. Wow, hebat. Masalah botol dia. Okay, yes. Ni lah yang Pika pakai sepanjang dekat 4 hari dekat Penang. Sepanjang 4 hari dekat Penang ni pun dah nak, tak adalah nak habis pun. Ada lagi, banyak lagi. 4 hari pun banyak lagi ni.
Inilah yang saya pakai. Sebab memang pergi outdoor kan. Ika pakai dua jari. Yang tak nampak dia agak apa ni? Agak cayak. And saya akan pakai macam ni. Ah, saya akan pakai macam tu. Walaupun ha duit. Dia banyak macam juga. Macam banyak aje Pika letak kat tangan tu. Itulah tu. Banyak. Kenapa sebab hari tu Hani pun pakai. Sebenarnya pakai sikit saja dah boleh satu muka dah. So you get to save a lot and dia sangat-sangat powerful. Hari tu kita dah sembang itulah dengan Dr. Say tau. Dr. Shazril tu. Dia kata sunscreen ni kita bukan pakai masa time keluar rumah je. Maknanya dia setiap 4 hingga 5 jam dalam kita kena top up balik. Betul. Kita kena top up balik. Dia sangat important lah sunscreen ni. Sunscreen memang sangat-sangat important. Muka Pika nampak cerah. Nampak tak? Dia automatic terus cerah Kan? Nampak kan? Ya betul. I like it. And I like the effect of glowing. Is it because the lighting? Oh tak lah. Suka pula aku. So macam kalau memang pakai sunscreen ni kita akan nampak macam dewy look lah, orang kata moist-moist sikit muka kita. Kalau anda suka muka yang matte finish yang tak nampak kira glowing tu, oily ke apa ke, bolehlah letak loose powder daripada Amina yang ada. Yang ini Pika pakai yang SPF 45. SPF 45 tu you can use when you do outdoor activities. And there's also SPF 30 untuk bila anda dekat dalam rumah. Sebab dalam rumah, matahari yang datang tu kadang-kadang kita duduk tepi tingkap. Tepi tingkap pun matahari masuk. Ada walaupun cahaya kita juga. Macam tak betul-betul tak direct pun okay je tak sebenarnya. Sangat-sangat penting juga. We really need it. And tahu tak betapa hebatnya Sun Battle SPF 30 ni dekat Indonesia setiap 6 saat memang ada orang beli. Sold out. Every 6 seconds it is sold. Orang ia dijual setiap 6 saat di Indonesia. 6 saat 1 2 3 4 5 6. Ada orang beli lagi. Tu 2 3 4 5. Ada orang beli lagi. Macam tu dia punya kiraan tu. Memang sangat-sangat hebat dan memang sangat-sangat bagus. And dia ada aloe vera juga kat dalam ni. So, dia soothe your skin. Lembapkan muka. So, dia sentiasa rasa hydrate gitu. Tapi sambil tu boleh jaga daripada sun. Bagus. Yes. And it's not sticky. Betul tak? Dia moist tapi dia tak sticky kan? Pika. Betul. Aku berapa banyak lagi kau nak letak kat muka tu? Ya Allah. Nampak tak aku tunjuk semua benda. Demo uyu. Lah dia rasa. Oh yang ni literally Pika baru start try. Sebab Pika pakai yang ni je hari tu. Sebab dia kecil. So rasa macam okay bawa yang ni je lah outdoor kan. So bawa yang ni. Rasa dia. Ni dia tak rasa sangat lembap-lembap tu tau. Yang ni. Yang SPF ni dia rasa lembap tu. Rasa maybe tu lah aloe vera ni kot. Sebab kan aloe vera kan melembapkan Ya, ataupun mungkin sebab Pika dah letak tadi, betul Pika letak lagi. Tapi I like the aloe. Malam mana nak cari matahari. ni, saya ni. Apa ni, es krim. Okay, betul. Dia menjaga. Wow, my face are so glowing. Yeah, so what do you like about it so far? Pika, share lah sikit apa yang you rasa dekat muka you lagi. Rasa ni, rasa macam dia macam menaikkan muka. Macam mana tu? Dia macam tighten up my face. Wow, I like it. And then, Hani nampak macam bila Pika dah urut-urut muka tu, dia nampak macam dia dah absorb. Dia tak ada apa-apa yang dekat atas muka tu dah. Dia macam dia absorb cepatnya. Tinggi. Kalau Hani belum pakai makeup, Hani pun dah join sekali Pika. Macam syok je duduk-duduk muka dia tadi. Tapi best lah. Best lah Kak Hani, kena try lah. I dah try selalu. I dah memang pakai. I use this every day. Oh my god. I lambat lah ni. Oh my god.
Yeah, so you kena beli sebab and then memang harga dia sangat-sangat berpatutan. So you can use this on your face. It's safe on your face. Harganya RM10.80 sahaja. Okay, RM10.80 untuk SPF 30. Harga sebenar RM13.50. Dan untuk SPF 45, harga dia lain pula. Dia tinggi sikit sahaja sebab dia punya SPF lebih tinggi kan. RM17.90, which is still affordable. Harga sebenar RM22.40. So, kita ada bagi 20% discount kepada anda. Make sure you guys add to cart and check out today to get all these deals. Dan bayangkan setiap 6 saat ia dijual di Indonesia. Kalau dekat sini pula, kita kena menang. 5 saat lah guys. Cepat, setiap 5 saat terus beli. Beli. So, these are the products. Some of the new products yang ada. Untuk Amina Playground, kita tunggu korang like lagi kita punya live ni menjadi 45,000 like supaya kita boleh buat lagi satu giveaway. Tadi dah dua giveaway. Ha, sebab kita nak announce pemenang-pemenang untuk Amina Fun Box. So make sure you guys like and kita nak kumpul like siap-siap supaya kita boleh buat giveaway. Tadi Pika dah tunjuk segala produk yang ada. Ada lagi satu produk Pika which even I like and you like also. Why don't you share apakah produk tersebut? Lip mask. Yes. Oh, ni harness my harness review. Last week kot. Bibi Pika kering. Bibi Pika literally kering. Lepas tu Pika macam ask lah followers apa semua kan. Dia nak pakai apa semua. Eh, ramailah suggest. And then adalah seorang ni. Dia macam sebab hari tu Pika ada buat unbox. And then orang kata Pika, try pakai Amina Lip Mask. Sebab dia lagi, dia boleh lembapkan muka. And then, yelah biasa banyak sangat ni produk kan. Kita macam adalah kita terlepas kan. And then Pika memang literally try, nampak tak? Ha, memang literally try. Wow. Betul. Betul lah. Setiap malam Pika pakai. Lepas tu best part, dia pinkkan bibir Pika. Dia bagi natural. Natural. Ha, betul. Dia bagi natural color. Gitu. Tengok. Dia ada bagi spatula juga kan, Pika? Ha. Mana dah? Sorry. Dah hilang. Kena pakai spatula tu lah. So dia akan avoid apa ni? Contamination. Kekotoran. Betul. Oh sorry lah. Sukalah. Suka ni dah memang setiap malam lah Pika pakai. Kan? Yes. Setiap malam daily lah pakai kan? Pagi. Yeah. Tengok. Nampak dia ada pink. So siapa kata mask tu untuk muka je? Kita punya bibir yang kering tu actually boleh juga pakai lip mask ni supaya bila kita bangun pun bibir kita dah macam sentiasa moist and refresh. And kalau anda rasa, yelah tak semestinya pakai malam je. Kalau rasa macam tengah-tengah hari tu macam alamak panas sangat, lepas tu bibir kering lah, you guys can also letak lip mask ni. Sekejap, Pika nak cakap sikit ni. Kita punya like sikit lagi akan jadi 45,000. Keep on liking guys. Sikit lagi kita akan buat giveaway as soon as it hits 45,000 like. Dapat ni. Ha, mana tahu kan? Kita tak tahu. Dalam box tu adalah surprise. So, Pika, ceritalah sikit macam mana you rasa sekarang on your lips. Dia punya texture bila keluarkan tu lepas tu dah letak dekat atas bibir, dia punya penyerapan tu. Share sikit. Dia rasa sayang. Hey, si tak. So, first rasa dia macam ada apa ni, oil tu. Tapi oil tu adalah natural oil gitu. Dia macam ada apa ni, ingredient dia kan shea butter kan. So, benda tu okay je. Which is moisture, ada juga a few oils juga. Jojoba oil, ada avocado oil, macadamia oil, ada chamomile, ada seaweed. Seven natural oils. Patutlah nak ambil. Dia not that so sticky. Pika suka dia buatkan bibir Pika jadi lembut. Ha. So, serius, nampak hari natural sangat you pakai. Kan? Tak, tapi memang honest review benda ni memang Pika pakai hari tu memang kulit bibir Pika memang
sangat-sangat-sangat kering tau. Tak tahu kenapa memang balik daripada Penang tu lah. Memang sangat-sangat kering. Is it balik daripada Penang? Oh, kita orang pergi Penang. Lepas tu kita pergi nilai pula. Ada family day. Balik daripada family day tu, bibir Pika sangat-sangat kering. Time tu Pika macam tak terfikir pula limas ni. And then bila Pika pakai ni, ni dah kira tak tahu lah berapa hari dah. Bibir Pika dah tak kering dah. And lembut je. Wow, oh, ni memang so jujur nice. Tak. Ni tak tipu then, tau. Ni siapa kata you tipu? So, kalau anda nak beli juga, harga dia pun sangat-sangat berpatutan. RM14.70 adalah harga sebenar. Tapi hari ni RM11.70 sahaja. Itu kalau tengok dekat gambar tu ada dia punya spatula yang Pika tak pakai, dia pakai jari je. Lebih elok kalau pakai spatula tu. So harga dia RM11.70 sahaja. Start shopping now guys. So ini antara produk-produk yang ada. Oh my, okay. Honestly, Amina ni ada banyak produk, okay. Kalau tadi tu lip mask kan. Dan kalau anda rasa macam, ya nak pakai lip mask, ya lip mask. Tapi bibir saya jenis yang senang mengelupas. Okay, sebenarnya dekat bibir kita pun ada juga scrub. So, Amina ni sebenarnya dia tak suruh cakap pun. Tapi, I pasti nak bagi review juga. Ini Sugar Rush yang I suka sangat daripada Amina. So, actually, I punya tip adalah you pakai Sugar Rush ni sekali-sekala sebelum pakai lip mask tu supaya you boleh macam hilangkan segala kulit atau kulit bibir yang mengelupas tu. Exfoliate dulu. Kita kan makan macam-macam dan sebagainya. So, kita tak sedar apa yang melekat dekat bibir kita. So, you just get rid of all those dirt and baru pula pakai lip mask. Confirm bibir terus jadi macam, it's not jolly. Okay. Oh, gitu. Dan, Pika kita dah reach 45,000 likes! Wow! Yuh, gila lah betul-betul mahu hadiah ya. Wow! Yes! So, untuk menang Amina Fun Box yang ada banyak new products, new beauty bestie kita dekat dalam tu, soalan dia kita akan paparkan di atas screen. What is one of the best benefits of Amina Bright Stuff Face Serum? Apa antara kebaikan daripada Amina Bright Stuff Face Serum? Tadi kita ada cerita banyak kebaikan dia, guys. So, comment your answers now and we will announce the winners kejap sahaja lagi. Sikit lagi kita nak announce boleh announce semua pemenangnya. Dan sementara anda tulis komen tu, kita nak ingatkan balik antara promosi-promosi yang ada. Okay, let's recap on the promotions that we have for Amina today. On Shopee, we have the micellar water yang dijual pada harga RM8.80 sahaja guys. RM8.80 only. It can be used to remove your makeup, remove impurities. So inilah dia. Tu dia. Exhibit A daripada nampak Pika. RM8.80 sahaja. Nampak. And next we have the face scrub yang bau dia sangat-sangat bagus. You can use this twice a week. Harga dia RM8.60 sahaja. Normal price. RM11.20. Bawah RM10 guys. Harga dia sangat-sangat berpatutan. Harga mampu milik. Korang, next we have the kena beli untuk bau serum. Dia. Kan semua bau dia sebenarnya sudah. Okay, this is the face serum yang banyak kebaikan dia. Make sure you write in the comments what are the goodness or benefits of this product to win. Tapi kalau nak beli sendiri, RM15.80 is the promo price for today. Harga sangat mampu milik. And we also have the Sun Battle SPF 30. SPF 30 ni harga dia adalah RM10.80 sahaja. Normal price is usually RM13.50. Okay. Ni untuk kalau macam anda yang jarang keluar rumah atau selalu buat kerja indoors, pergi shopping mall pun pakai ni. Shopping mall indoors juga. Duduk rumah, pakai ni. Wajib. Rumah kawan, pakai ni. Yes. But if you're jenis yang suka bersukan, yeah, betul. Top up setiap 4 hingga 5 jam. Okay. Kalau anda suka bersukan, berjogging, berzumba, you know, pergi park atau pergi ambil gambar OOTD dekat luar, pergi bercuti, jalan-jalan. Okay, ada juga Sun Battle SPF 45 daripada Amina yang harganya
kini RM17.90 sahaja. RM17.90. The promo price for today usually is RM22.40. But, you know, for you guys, ini semua harga-harga yang berpatutan. And on top of that, ada juga voucher, Pika. Banyaknya hari ini. Okay, so some of the vouchers ini. That they have, yelah hari ini special tau, adalah boleh buy 2 enjoy 5% off. Lepas tu discount 10% minimum RM20 voucher dia. Cap at RM3, ada juga discount 15%. Minimum RM30, cap at RM5. And untuk followers-followers baru, you guys can also get discount 50% cap at RM2. Make sure you guys collect these vouchers and claim. Kita dah ada pemenangnya, Pika. Pemenangnya untuk segala kita punya giveaway. Oh, tu dia. And Shu Hidayah Syarin dengan Afrina Dania. Dan Afrina Nadia. Afrina Dania. Congratulations, tahniah. Anda baru sahaja memenangi Emina Fun Box dengan produk-produk Emina di dalamnya. So lucky. Thank you for joining our giveaway. Wah, tu dia, kita pun ada kotak kita. Macam so this is the thing yang you akan dapat. Ya, dalam tu lah, akan adalah produk-produk. Nampak je kecil, tapi dia boleh sumbat macam-macam tau. Ha. Yes, because produk-produk Emina kan semua comel-comel. Yes, okay. So, thank you for joining the giveaway. And Pika, selain daripada produk-produk yang kita duk sembang-sembang tadi kan, maybe Pika nak share dengan kita. Apakah, sebelum tu, pemenang-pemenang ni, I lupa pula nak beritahu. PM, apa ni, Emina dekat Shopee. PM Emina dekat Shopee. Lepas tu, bagi tahu nama, contact number dengan alamat untuk claim. Kalau kita tak tahu contact number dengan alamat dengan nama, macam mana kita nak hantar. So, make sure you guys PM your details to Emina on Shopee. The Emina official store on Shopee. Ada chat box kat situ. DM cepat-cepat untuk pemenang sahaja. Untuk orang lain, maaflah, anda hanya boleh add to cart, claim voucher, lepas tu check out dengan harga-harga yang on. Okay, kita sambung balik dengan Pika sikit lagi. So Pika, maybe boleh share selain dari produk-produk yang kita kongsikan, ada tak yang kita produk daripada Emina yang Pika suka? Oh, my favorite, my paling-paling-paling favorite, the top one is this one, Claymont. Wow, okay, cerita kenapa you suka? Because the first thing that I bought is this one. Ni kisahnya adalah kawan Pika, dia suka tengok influencer-influencer Indonesia. Lepas tu dia tengoklah Klimas ni, lepas tu dia, dia tengoklah satu influencer ni duk review pasal Mina. And then kan Pika kan, skin Pika kan kering, skin Pika dry. So this thing, the influencer tu memang macam kawan Pika ni, dia kalau tengok influencer tu kalau promote, dia boleh tahu which one is honest, which one is just reviewing. So bila dia review yang ni, dia memang betul-betul so dia terus cakap dengan Pika, I think you kena try lah ni kan. And then I try lah kat Hani, I try. Kan biasa clay mask ni kalau dekat dry skin sangat-sangat tak sesuai. Sebab dry skin, betul, letak clay mask, dia akan jadi macam ketat lagi muka tu kan. Kak Hani. Yang ni Kak Hani, dia memang rasa smooth. Dia jadi warna biru, biru tu yang ni Pika betul-betul pakai tau. Dia tak jadi clay mask sangat. Dia bila letak dia rasa terus macam mint tu. Dia terus rasa mint tu. Absorb lah pasal tu. Betul? Dia memang rasa dia soothkan muka tu and dia rasa suka lah. Ni paling kita suka lah yang ni. Suka. Yang ni memang fikir rasa macam
tak sangka ni sebab sebelum ni try lah juga clay-clay kan. Sebab tengok orang duk letak-letak. Macam, ui tak boleh. Terus rasa macam. So, muka pika memang sensitif dan sangat kering. So, memang kena cari yang betul-betul okey. Yang ni tak sangka ni okey. Yang ni memang betul-betul okey. Yang ni pika pun duk cakap-cakap ke followers-followers pun memang yang ni lah pika paling suka. Alas like, kawan pika suka yang ni. Yeah. Aloe vera. Ha. Sebab aloe vera ni kan Amina ni untuk lembut. Yes, betul. Dia ada banyak, ada macam-macam. And this two is my highest, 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 highest favorite. Ah, gitu kau. Ha. Nice. Yes, so macam untuk anda yang nak try juga clay mask yang Pika yang cuba Pika tu, yang Pika suka sangat, ada juga dekat Shopee Amina ni. And dia ada untuk different types of skin. Dia ada yang warna pink punya clay mask adalah untuk brightening. Yang biru macam Pika adalah untuk soothekan your skin. Dan yang untuk warna kuning atau kuning punya orange tu adalah kiranya untuk muka yang oily, sebum free. So you guys can try it out yourself. Kalau macam untuk Pika, itu produk-produk dia suka. Macam Hani, antara yang Hani suka adalah dia punya all dia punya lip products are the best. Dia punya lip tints amazing. Ada magic potion. It depends apa yang you suka. Yang nak nampak glossy atau nak nampak matte. Like yang ni yang Hani pakai, yang ni memang dia tak rasa bibir kering walaupun dia matte finish. Itu yang mana? It's the creamy tint. Creamy tint. Breakdown. Ha, 01. Okay, so ini yang Hani pakai dan yang bagusnya sebab sekarang kita banyak pakai mask. So yang ini adalah dia transfer proof. So dia tak kena mask lah. Tak kena. Tak, Hani letak pernah pakai mask. Lepas tu macam pakai yang ni memang dia tak transfer. So you guys can try it out. And harga dia sangat-sangat berpatutan juga. Go check out dekat Amina punya Shopee store. Pika last. One word to describe Amina. Apakah dia? Satu perkataan untuk Amina. I think it's cute. Cute and sangat friendly travel. Dia tak ada one word. Dia friendly travel. Affordable? I think affordable. Cute definitely. And affordable. Yes. Thank you so much, Pika. Sembang dengan kita. Share what you like about Amina products. Share your knowledge about Amina products. Nanti kita lepak lagi, okay? Okay. Ajak lagi. Of course. Thank you so much to everyone yang watch and liked our video today, like our live today, and yang collect coins and claim voucher, yang add to cart. Make sure you guys check out. We will meet again in Amina's playground. Make sure you follow Amina Amina official Shopee. Lepas tu dekat situ akan ada banyak deals. And Amina Cosmetics underscore my is the Instagram. For new followers, there's always deals and a lot of giveaways there as well. So make sure you follow our Instagram. And saya minta maaf jika ada apa-apa yang terkurang. Wah, gitu. Saya juga. Thank you so much, Pika. Kalau saya jodik ke apa ke? It's alright. We're just having fun today. Once again, I am Hani Fazil with Pika. We're signing off saying goodbye, good night, stay safe, take care. Besties have different characters. Your outfit is cute, but your skin looks dull. This is Asa, the honest one. What's wrong? So dull. This is Eri, the caring one. And this is Amina Bright Stuff, the most gentle, takes care of dull skin. With summer plum extract and vitamins, brightens up your skin, protects against dust pollution. So gentle, so bright. This is our bestie, Amina Bright Stuff, my beauty bestie.